Astra Awani memenangi dua anugerah penghargaan khas program STAR Agro anjuran Institut Agrousahawan Agro di Kompleks Desa Warisan Agro di Pulau Tiga, Kampung Gajah, Perak pada Khamis. Anugerah itu membabitkan kategori siaran langsung terbaik melalui berita adaptasi jualan dalam talian Dodol Opah Yang yang disiarkan pada 7 Jun lalu dan keseluruhan penyampaian media terbaik. Lain-lain kategori yang turut dipertandingkan termasuk laporan berita akhbar terbaik, rencana terbaik, dokumentari TV terbaik dan analisis isu terbaik.